Cantik kan korang? Hand mixer ni siap sekali dengan rak. Tak adalah nampak serabut je kan? Korang akan dapatlah mixer. Ni untuk telur, ni untuk kek dan ni untuk dough. Dapat sekali dia punya rak tau. Cantik. Nak letak je. Nampak kemas tersusun je, letak dekat dia punya rak. Tak adalah hilang korang punya mixer ni. Siap dapat ni tau, untuk asingkan telur putih dengan telur kuning. Dia punya plug 3 pin tau. Cok je dekat sini sampai dia bunyi klik. Tu dah masuk lah tu. On, korang tekan je kat sini. Kita ada level 1 sampai 5. Kita ada turbo juga. Okay, turbo ni memang laju. Lepas tu nak keluarkan dia punya mixer tu, korang tekan je dekat sini. Senang kan korang nak buka. Korang cepat dapatkan untuk raya ni. Bolehlah buat macam-macam. Nak buat kek ke, nak buat roti ke, nak buat biskut ke. Boleh tau korang. So, kalau korang berkenan dengan kita punya hand mixer ni, boleh dapatkan sekarang.